Bang. Ya, ada apa tu? Saya ada soalan lah untuk abang. Soalan apa tu? Boleh tak abang baca satu ayat yang berkenaan dengan Nuzul Quran? Nuzul Quran ya. Ha, ada satu. Saya bacakan ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa Sadaqallahul Azim. Masya Allah, sedapnya. Ay, awak ni tentang saya je. Saya nak tanya awak boleh? Haa, sekejap. Saya ada benda nak kena buat, bang. Sebab saya, bang.